awal pengenalan kami daripada Friendster, kami berkenalan dan kebetulan Atirah merupakan adik kepada sahabat saya yang merupakan rakan sekolah saya, Afiq Khazar. Dan Atirah juga merupakan seorang peminat saya dalam Devotees, meminati saya. Dan kami berkenalan dan berkenalan selama 6 tahun, sudah 6 tahun dan akhirnya kami mendirikan rumah tangga, alhamdulillah. Mengumumkan ketibaan pasangan pengantin yang kita raikan iaitu Nur Atirah binti Muhammad Khazar dan pasangannya Ahmad Chauki bin Abu Qasim masuk ke dewan. Anak Ali memasang lukah-lukah dipasang di Tanjung Selasih. Pasangan pengantin segak melangkah mara menuju ke puncak kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada Alung dan Kak Long, kami ingin mengucapkan selamat pengantin baru kepada Akira dan juga Syauki. Semoga bahagia diberkati diberkati Allah Taala, dapat cahaya mata yang soleh soleha. Tanya kepada sahabat kami Syauki Devotees Devo dan pasangan Atirah kerana atas berlangsungnya majlis perkahwinan hari ini. Jadi diucapkan semoga sentiasa sabar menempuh kehidupan berumah tangga, ada cabarannya, ada manisnya. Moga bahagia hingga ke jannah, insyaAllah. Tahniah Syauki dan Atirah daripada saya, Ibu Sofia dan juga Fura. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama' bainakuma fi khair. Selamat bercinta, selamat bahagia sehingga ke syurga dan semoga rumah tangga ini akan terus kekal disirami sakinah, mawadah dan warahmat. Pada Syauki dan Atirah, selamat pengantin baru. Barakallahu lakuma, semoga bahagia hingga selamanya ke syurga. Tahniah barakallahu lakuma buat pasangan sahabat perjuangan kami Syauki dan Atirah. Semoga ikatan yang dijalinkan sejak sekian lama dah pun termeterai dengan satu perjanjian dan satu permulaan hidup yang baru. Kenal lah dengan Syauki kerana sifat kematangan beliau dalam semua perkara. Dan yang paling penting apabila beliau untuk serius dalam perhubungan ni, pertama sekali beliau ingin berjumpa dengan family saya. Dan beliau juga seorang yang sangat memahami. Itulah karakter yang membuatkan saya terpikat. Selamat pengantin baru Atirah dan Syauki.